Dalam episod Misteri Nusantara malam ini, saya dan tim mengembara jauh ke Bali mencari manusia yang boleh berubah menjadi haiwan. Ia tidak semudah yang diharapkan. Sebaliknya, kami temui orang sakti. Awas, datang. Kita minta Lea itu panggil gurunya masuk. Yang pasti malam ini menjadi penentu. Diam. Sekarang makhluk itu sudah ada di dalam botol. Setiap kali dugaan pasti ditempuri. Cerita tentang kehebatan manusia dengan pelbagai kebolehan sering kita dengar. Tetapi satu yang menarik perhatian kami, ilmu yang membolehkan pengamalnya bertukar menjadi makhluk seperti haiwan. Ilmu ini sangat terkenal di Bali. Ia dipanggil Lea. Di setengah negara ia dikenali sebagai hantu penanggal. Keputusan dibuat untuk menjejaki pengamal ilmu hitam itu. Benarkah ia wujud seperti didakwa? Kepulauan Bali menjadi destinasi kami kali ini. Bali yang turut dikenali sebagai Pulau Dewata dan Pulau Seribu Pura terletak di antara kepulauan Jawa dan Lombok. Adat, budaya, hasil kerja tangan dan destinasi pelancongan menjadikannya popular di mata dunia. Namun, kehadiran kami di sini adalah jelas. Mungkin dia Kalau yang masuknya monyet, nanti dia berubah wajah jadi monyet? iya, berubah jadi monyet semua. Betul-betul berubah? Iya. Karena Lea itu kan dia tergantung sih pembawanya, Pak. Kalau saya maunya bisa ngeliat, tapi pembawaan saya baik, saya nggak mau bikin orang susah atau gimana. Nanti kalau orang itu bisa ngeliat, tapi dia hatinya nggak baik, mungkin dia bisa untuk menyakiti orang. Kami meminta juru pandu, Koma, untuk diperkenalkan kepada orang yang arif dalam hal ini. Dia tinggal di Singaraja, 3 jam perjalanan dari Denpasar. Pak Mangku disegani masyarakat setempat kerana keupayaannya melawan orang yang mengamalkan Lea hitam. Saya ingin maaf sekali dulu, ya masalah Lea itu memang di Bali memang ada Lea. Ya. Ajarannya ini dua ini, ada kanan dan kiri. Kalau kita sudah cenderung ke kiri termasuk hitam, itu selama-lamanya itu memang Lea-nya yang akan datang. Yang jelas ajaran saya ini adalah kanan akhirnya gitu. Jadi kalau saya mengeluarkan semacam Lea itu, maaf sekali ini belum pernah. Lah cuman kalau ada Lea datang, cuma menjinakkan itu yang ajaran saya bisa menjinakkan Lea yang akan datang. Malangnya, apabila tiba waktunya Pak Mangku menunjukkan kehebatan ilmunya kepada kami, dia mendapat tekanan pemimpin kampung yang kurang bersetuju ilmu hitam Lea dipamerkan kepada dunia luar. Berbeza dengan lelaki ini, dia bukan pengamal ilmu mistik maupun ilmu Lea. Malah sebaliknya, dia bergerak di sekitar Denpasar mempamerkan kesanggupannya menentang sebarang gangguan makhluk halus. Sekiranya diadakan satu situasi di mana Bapak perlu so-called beradu kekuatan bersama satu Lea makhluk gaib, apakah Bapak rasa mampu? Selama yang saya 3 tahun jalanin, dia masuk ke badan orang, saya menang terus. Berarti boleh dikatakan saya mampu untuk mengalahkan raja-raja
gaib negatif yang masuk ke badan orang. Maafkan saya kalau kita mengobatin satu orang ya Pak ya. Orang itu ada satu Lea di dalam. Kita minta Lea itu panggil gurunya masuk. Boleh? Boleh, emang begitu. Pengobatan yang kita lakukan adalah kita menantang sampai tingkat paling tingginya dia. Suruh masuk sekarang, suruh perang sama saya sekarang. Kaedah rawatannya mudah. Haryanto menggunakan sejenis batu yang dirumuskan daripada 36 jenis galian asli. Menurutnya, ia bukan tangkal, tapi kekuatan aura batu itulah kononnya yang melemahkan makhluk halus. Haryanto menegaskan, dia hanya merawat orang yang diganggu oleh Lea dan dia sendiri ditakuti oleh makhluk mistik itu. Namun, dia juga mengaku tidak dapat memenuhi permintaan kami merakamkan wajah Lea kerana tidak punya kebolehan khusus. Dia mencadangkan kami menemui seorang paranormal yang sangat dikenali di daerah Ranon, Bali, Ki Ageng S. Dewantara. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, Zainal. Ki Ageng, saya Ki Ageng dari Malaysia. Malaysia. Ya, mari silakan duduk. Pak Kiai, tujuan kami ke sini, kami dikabarkan bahawa Pak Kiai ini boleh berinteraksi maupun bertempur dengan Lea. Jadi kami ini ingin sekali melihat bagaimana Lea itu boleh kemunculkan dirinya ataupun bagaimana. Gaib ya, sifatnya gaib. Jadi jangan individu ya. Saya bisa membantu tapi entah itu Lea, entah itu apa namanya kuntilanak, entah itu apa genderuwo, yang jelas nanti insya Allah dengan izin Allah bisa saya tampakkan, bisa di kamera. Bekas pelakon sinetron terkenal Indonesia itu bersetuju memperlihatkan kehebatannya memanggil hantu di hadapan kamera kami. Lokasi di hadapan kediamannya telah pun ditetapkan. Upacara akan dilangsungkan tepat jam 12 malam. Yuk, jadi ya? Jam 12 malam, dibawa untuk satu lokasi dijanjikan sama Ki Ageng. Apakah mereka sudah bersedia? Yang pasti malam ini menjadi penentu apakah mereka berhasil melakukannya. Yang boleh bertukar menjadi haiwan, pencarian belum berhasil sehinggalah ditemui lelaki ini, orang sakti atau paranormal. Jam 12 malam, dibawa untuk satu lokasi dijanjikan sama Ki Ageng. Apakah mereka sudah bersedia? Yang pasti malam ini menjadi penentu apakah mereka berhasil melakukannya. Sajian untuk hantu yang bakal dipanggil telah siap disediakan. Bunga pelbagai jenis mengeluarkan bau yang harum, menghidupkan suasana upacara yang bakal berlangsung. Pelbagai hidangan lain turut disediakan. Ketika ini, debaran menanti saat kemunculan makhluk gaib yang dijanjikan jelas dirasakan. Bisa agak mundur ya nanti ya, kira 2 meter gitu bisa ya? Oh, boleh. Ya. Bermulalah upacara. Ki Ageng memusatkan mata batinnya ke alam gaib. Kesesajian ya.
Kiai duduk dan fokuskan perhatian kepada sahaja itu selama kira-kira 20 minit. Dulu apa ada yang berlaku. Dia masuk dalam klinik sebentar dan sekarang dia keluar kembali. Dan kita lihat apa yang akan berlaku seterusnya. Percubaan kali kedua, Ki Ageng seperti mengubah pendekatan. Sajian dihampirinya beberapa kali. Sejurus kemudian, Ki Ageng tampak lebih yakin. Awas, deketan. Awas. Tidak semena-mena, kepulan asap keluar daripada sajian bunga. Awas. Inikah yang dimaksudkan dengan kehadiran makhluk halus yang dijemputnya? Itu je. Jadi saya sudah mengundang kawan saya sudah datang, mungkin menampakkan diri seperti asap tadi yang di di tempat sesajen. Itu saya juga terima kasih. Saya ibaratnya dihiraukan dengan kawan-kawan saya. Kemunculan api atau asap sebagai tanda kehadiran makhluk halus memang pernah diperkatakan orang. Namun sama ada begini bentuknya, tidaklah dapat kami pastikan. Yang nyata, hasrat kami untuk merakamkan wajah Leak belum lagi tercapai. Namun ia tidak bermakna kami sudah berputus asa. Pemburu Leak, Haryanto, sekali lagi sanggup membantu. Kami diperkenalkan kepada Andre Mujiarto, orang yang mempunyai kebolehan luar biasa. Andre Mujiarto yakin kepada kewujudan makhluk halus seperti Leak. Sepanjang hidupnya, dia mendakwa telah melalui pelbagai pengalaman mistik. Menurutnya, secara umum, manusia mempunyai hijab semula jadi yang menyembunyikan pandangannya terhadap makhluk halus. Hanya orang yang mempunyai kebolehan tertentu mampu melihat makhluk itu atau dapat membantu orang lain melihat dan merasakannya. Saya katakan padanya ingin merasakan kehadiran makhluk halus dan inilah kaedah yang digunakannya. Terus, lebih kuat lagi. Tambah kuat. Lebih besar. Lebih besar. Lebih besar. Lebih besar. Harto mempunyai kebolehan luar biasa. Dia membantu saya merasai kehadiran makhluk halus. Lebih besar. Lebih besar. Lebih besar. Lebih besar. Lebih besar. Fikiran saya masih terang dan waras, tetapi pergerakan tubuh tidak dapat dikawal. Yakin dengan kebolehan luar biasanya, saya meminta Andre memanggil Leak maupun hantu untuk dirakamkan. Inilah lokasi yang dipilih. Gerbang di daerah Lumintang Badung ini adalah bekas pejabat kerajaan. Ia musnah dalam satu rusuhan 10 tahun lalu. Dipercayai tempat ini kini dihuni makhluk halus. Ia bakal menjadi lokasi Andre menunaikan hajat kami. Sejak memperolehi ilmu batin yang dipelajari daripada seorang guru dari Kepulauan Jawa, khidmat Andre sering dicari oleh penduduk tempatan untuk menyelesaikan gangguan makhluk halus. Kemahirannya menangkap hantu di dalam botol. Apa yang berlaku sekarang
tempat ini dikatakan mempunyai keistimewaan tersendiri. Maksudnya tempat ini dikatakan dihuni oleh, senang cakap, hantu. Ya. Apa yang akan dilakukan? Dia mencoba ini, minta dia masuk Botol ini? Ini botol ini boleh saya pegang? Jadi makhluk tu nanti akan dipanggil. Yang bapak tu cuba masuk dalam ni. Dan kita akan cuba ambil gambar dalam ni. Ya, itu dah. Setelah itu ini baru bisa coba dilihat dari kamera. Itu sajian itu bapak yang taruh atau memang sudah ada? Bunga, permen, dupa, berpenghormatan untuk mereka. Ini biasa hidangan begini, sajian begini. Biasa. Dan pokok ini dipilih kenapa? Karena dengan kalau di dunia nyatanya inilah rumah bagi makhluk lain. Sama ada hantu atau leak yang berhasil ditangkap malam ini bergantung kepada nasib. Saya dan tim Misteri Nusantara mengembara ke Kepulauan Bali mencari manusia yang boleh bertukar menjadi haiwan. Ia tidak semudah yang diharapkan. Sebaliknya, kami temui orang sakti yang boleh menangkap makhluk hitam itu. Sekarang makhluk itu sudah ada di dalam botol. Makhluk halus yang ditangkap Andre langsung tidak kelihatan oleh mata kasar. Namun dia menegaskan ia ada dan telah terperangkap di dalam botol ini. Kami nak bawa botol ni ke tempat yang lebih terang dan juga berantakan. Tapi menurut Pak Andre, makhluk ini pada jam 9 pagi besok, walaupun kita tak buka tutupnya, dia akan keluar dengan sendiri. Okey. Dalam ni ada makhluknya. Ya. Kau boleh nampak? Awak boleh nampak, saya belum boleh nampak. Cuba kita nampak. Ya. Bagaimana keadaannya? Kalau di kan? Dia lekuk. Kalau tertarik tadi sebenarnya mungkin agak cedera. Dipaksa tarik rambut. Okey. Apa jadi kalau penutup diterbuka? Silakan. Saya sudah pakai. Pakai? Ya. Kalau terbuka pun dia tidak apa-apa. Tapi jam 9 pagi sudah lepas sendiri. Lepas sendiri. Pakai timer jadi. Jadi kalau kami mau rekam jam berapa sesuai? Bagusnya jam 12, jam 1, jam 2, sampai jam 3 rekam. Sebaik tiba di hotel, botol didakwa berisi makhluk halus ini diletakkan di hadapan kamera inframerah yang sensitif terhadap sebarang pergerakan. Sama ada berhasil atau tidak, pagi esoknya jawapan akan diperolehi. Inilah imej yang berjaya dirakam oleh kamera inframerah. Memang sukar untuk mempercayai sesuatu seperti ini. Umum boleh menerima kewujudan makhluk halus, namun untuk mempercayai ia boleh dilihat atau dirakam oleh kamera adalah sesuatu yang sukar diterima oleh akal. Hakikatnya, makhluk halus seperti hantu dan jin hidup di dimensi yang berbeza daripada manusia. Terserah kepada anda untuk membuat kesimpulannya. Mendedaki kewujudan makhluk-makhluk mistik
yang terkenal di kalangan penduduk di sini, satu perkara saya pelajari, bahawa ia bukan satu perkara yang mudah untuk menjejaki, apatah lagi merakam atau melihat dengan mata kasar. Walau apapun yang pasti, makhluk-makhluk ini akan terus subur sebagai sebahagian daripada kepercayaan tradisi masyarakat.